Okay guys, sebelum kita mula kita punya video, Nisa nak tunjukkan dekat korang satu yang Nisa dah share dekat skrin ni, which Nisa ada buat satu channel untuk sesiapa sahaja yang nak share korang punya code, share korang business ataupun apa-apa sahaja, as long as benda yang korang share tu adalah legal, legit, bukan scam, bukan haram punya benda, Nisa boleh bantu korang untuk korang promote dekat dalam Nisa punya channel ni. Cara untuk promote adalah, ramai yang salah faham cakap Nisa tak bagi promote lah, Nisa tak nak kongsi rezeki ke apa. Masalahnya kalau korang komen dekat YouTube channel, YouTube akan auto detect spam. So benda tu akan di remove. So before korang nak tuduh Nisa yang delete korang punya komen, korang kena faham terms YouTube dulu. So Nisa buat satu platform ni, which is dekat Telegram channel, untuk korang share. Macam mana cara untuk korang nak join? Tekan je link dekat bawah ni, and then bila dah sampai dekat dalam channel, korang pergi dekat pin message ni, tekan sahaja. Okay guys, video kali ni memang sangat-sangat simple. Nisa nak ajar korang macam mana untuk buat duit melalui TikTok. Tapi first kali korang boleh tolong follow Nisa dekat TikTok, sebab Nisa baru je main TikTok and tak berapa aktif pun. So boleh tolong support and follow Nisa dekat TikTok. Okay guys, cara macam mana untuk kita nak buat duit dekat TikTok ni adalah, korang pergi dekat sini, dekat ada button coin ni, lambang coin, tekan je coin, button tu. Okay, korang boleh nampak dekat sini ada RM65, RM65, RM65 sampailah dekat orang yang ke-10. So, kita macam mana untuk kita nak dapatkan TikTok ni adalah, tekan sahaja jemput ataupun tekan je button ni, copy to clipboard. Korang boleh bagi dekat kawan-kawan korang yang tak ada TikTok lagi, and then minta diorang enter dekat sini, and then tekan sahkan. So korang akan automatic dapat duit. So pergi dekat ketahui lebih lanjut. Okay, korang boleh tengok dekat sini, ganjaran penuh tersedia apabila rakan anda menonton video di TikTok selama 30 minit setiap hari untuk 10 hari yang berikutnya. Okay, contoh macam ni. Korang invite satu kawan and hari pertama dia aktif dekat TikTok, so kita akan dapat 40,000 coins. Hari ketiga, 50,000 coins. Hari keenam, 60,000 coins. Dan hari ke-10, 500,000 coins, iaitu bersamaan dengan RM65. So apabila korang dah dapat, korang boleh withdraw nanti. Tu je cara untuk kita nak buat duit dengan TikTok. So ini adalah tawaran-tawaran, korang boleh tekan nanti. So dekat sini dia punya coins, korang boleh nampak kat sini baki berapa and history berapa. And dekat sini korang boleh tengok, boleh transfer daripada 50 sen sehinggalah RM50. So macam tu sahaja. And if korang tak ada lagi TikTok, korang boleh download menggunakan link Nisa dekat bawah ni. And then korang pun boleh share juga korang punya invitation code, so that korang boleh buat duit sama-sama. Okay, so itu sahaja. Video memang sangat ringkas, sangat pendek. So hopefully korang gunakan peluang yang ada ni untuk korang jana korang punya income melalui TikTok.